program United Against Crime, Eyes in the Sky. Jadi sukalah saya menyatakan di sini bahawa 666 kamera yang saya sebut tadi telah pun sedang beroperasi di seluruh negeri Selangor. Dan kita mengunjurkan untuk tahun depan kita akan dapat memasang di antara 500 ke 1000 buah kamera lagi bersama-sama dengan syarikat itulah. Jadi kita sekarang sedang mengenal pasti lokasi-lokasi kamera untuk dipasang, dan kita akan beri tumpuan kepada kawasan-kawasan panas dahulu dan selepas itu ke tempat-tempat lain lah. Yeah. Jadi saya percaya dengan adanya CCTV ini yang juga berkemampuan untuk memberi kita laporan analytical. Kita boleh analyse apa nama tu, kemasukan kenderaan di kawasan itu dengan imejnya. Kita boleh kenal pasti orang yang dalam kereta tu. Jadi dengan terpasangnya nanti kamera-kamera ini, kami percaya bahawa ini akan merupakan satu deterrent kepada orang yang ingin melakukan jenayah, dan dalam masa yang sama ia juga akan dapat membantu kita dalam siasatan kita selepas kejadian berlaku. Ya, jadi dia ada dua kesannya di situ, satu prevention dan satu lagi dia to react after apa yang yang telah berlaku lah. Ya, jadi langkah seterusnya atau inisiatif seterusnya, kami akan berkolaborasi dengan individu-individu, syarikat-syarikat swasta yang ada kamera di premis-premis mereka itu, agar kita dapat linkkan kamera-kamera mereka itu juga kepada sistem kamera kita. Jadi untuk tujuan itu saya harap individu-individu ni, kedai-kedai, syarikat-syarikat, bank-bank, eloklah dia memasang kamera yang berkualiti sikit, ya. Jangan kamera tunjuk kaki orang, ya. Jadi boleh kamera yang high definition, yang kita boleh kenal pasti orangnya, kalau kenderaan nombor platenya, supaya kita dapat sama-sama bekerjasama dalam kita mencegah daripada berlakunya jenayah.